Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita akan uh, sambung uh, apa nama tu presentation kita ni. Uh, apa nama tu kuliah kita berkenaan dengan uh, centrifugal pump. Dan saya rasa pelajar ta, telah faham bahawa uh, apa nama tu kita kita dah belajar semua sekali lah maksudnya. Okay saya harapkan uh, pelajar dapat memahami uh, berkenaan dengan mekanisme centrifugal pump Pelajar boleh melukis gambar centrifugal pump seperti itu. Pelajar boleh menerangkan apa yang dikatakan blade, impeller, eye, volume dan sebagainya. Kemudian pelajar boleh melukis velocity triangle. Okay, so ini paling penting velocity triangle. Dan uh, kenapa penyelesaian masalah akan tertumpu ataupun uh, akan dibuat berdasarkan velocity triangle yang kita ada. Kemudian, uh, apa nama tu, pelajar diharapkan dapat mengingat dua rumus utama. Ru, rumus utama ini kita kata dia tidak boleh, di, uh, dia, dia tidak berasal daripada velocity triangle hmm. iaitu U sama dengan R omega dan juga VF. Maksudnya U, uh, U sama dengan R omega dan juga rumus VF sama dengan Q over A. Dan A tu kita boleh tulis sebagai Q over K, Pi, D dan B. Okay, yang ini saya harap pelajar dapat ingat kerana kedua-dua rumus ini kita uh, tidak derive daripada velocity triangle. Dan akhir sekali saya harapkan pelajar dapat alert berkenaan dengan efisiensi. Okay, maknanya kita ada mechanical efficiency, kita ada eh uh, manometric efficiency kita ada overall efficiency dan setiap efficiency ada takrifan masing-masing. Dan saya harap pelajar dapat faham, tidak semestinya Euler head akan kekal sebagai input, ada ketika ia boleh menjadi output. Oleh itu, saya harap pelajar dapat faham efficiency tersebut uh, mengira untuk apa? Okay, kita pergi kepada perbincangan tutorial berkenaan dengan centrifugal pump. Okay, soalan satu. A centrifugal pump is driven by an electric motor at 1450 RPM. Outlet diameter of blade, outlet blade width and outlet blade angle are 600mm, 400mm and 30 degrees respectively. Inlet diameter of blade, inlet blade width, and inlet blade angle are 300 millimeters, 80 millimeters, and 20 degree, respectively. Pressure at suction pipe and delivery are negative 0.5 bar and positive 13.5 bar, respectively. Assume that the diameter for suction and delivery pipes is equal. The flow rate inside the pump is 0.3 meter cube per second. Determine the manometric head. the manometric efficiency and the power required by electric motor if overall efficiency is 78% So ini soalan dia uh, uh, Saya harap pelajar boleh uh, print screen atau sebagainya dan kita cuba untuk melihat penyelesaian uh, masalah ini Okay daripada soalan saya propose ataupun uh, cara penyelesaiannya ialah Pertama saya harap pelajar dapat melukis bentuk blade. Sebagai apa nama tu a uh, representatif memadai untuk pelajar melukis bentuk backward at uh, blade. Ya tu kita beranggapan bahawa kita ada blade di sini. Okay, dan kemudian kita anggaplah ia berputar melawan arah jam kita dan kita buat bentuk blade adalah curve ke belakang seperti ini so kita ada backward kita tentukan di sini adalah inlet dan di sini adalah outlet. So kenapa kita nyatakan point satu sebagai inlet kerana kita beranggapan bahawa air masuk di sini dan air keluar di sini. So ini point satu adalah out, uh, inlet, point dua adalah outlet. Kemudian saya propose kepada pelajar supaya kita tuliskan semua sekali maklumat yang kita dapat daripada soalan. Contohnya kita menulis pada poin 1 kita ada pressure negatif 0.5 bar uh, beta 1 20 darjah d1 0.3 dan b1 0.08 meter. Begitu juga kita boleh menulis parameter untuk poin 2 dan kita menulis parameter common, common parameter. Kerana apa? kerana nilai rpm di sini kita dapati bahawa ia tidak berubah walaupun pada inlet dan pada outlet. So saya ada terangkan berkenaan dengan halaju. Jika halaju linear ataupun unit dia meter per second, ia akan berbeza pada point inlet dan point outlet. Itu sebab kita ada u1 dan u2. Tetapi uh, bagi rotational speed, halaju putaran ia tidak berubah. Oleh itu kita ada hanya satu nilai rpm dan kita hanya ada satu nilai omega so omega adalah radian per second, RPM dia beri dalam unit, rotation per minutes so kemudian kita ada nilai Q, kadar alir so kadar alir juga tidak berubah kerana apa kita beranggapan bahawa tidak ada ruang kosong di dalam pump so uh, oleh itu kadar alir akan uh, memenuhi idea continuity of flow rate maksudnya kadar alir pada inlet akan sama dengan kadar alir pada outlet. So saya harap pelajar dapat imagine sekiranya kadar alir tidak sekata. Maksudnya mungkin kadar alir pada outlet tu agak kurang sedikit ia berlaku sekiranya berlaku satu fenomena yang dinamakan cavitation. So cavitation itu bermaksud bahawa uh, akan berlaku ruang-ruang kosong yang seakhirnya akan membentuk bubble. Okay jadi saya harap pelajar boleh tengok dalam uh, buku teks berkenaan dengan tajuk uh, apa uh, cavitation so ataupun buka mana-mana uh, buku teks, uh, internet, youtube dan sebagainya so saya harap pelajar dapat learn ataupun dapat self-study berkenaan dengan tajuk cavitation so salah satu uh, tajuk cavitation ialah apabila kita run pump terlalu laju menyebabkan kita kata blade tidak dapat cope dengan uh, kadar alir kita tahu kadar alir Q sama dengan AV so kalau V kita lajukan maksudnya blade kita lajukan oleh itu secara teoretikal kita kata kadar alih adalah uh, hak laju A, eh, hak laju V didarabkan dengan A so kita tinggikan halaju laju uh, kadar alih akan tinggi tetapi secara uh, uh, apa nama tu realitinya pump digunakan untuk mengangkat air oleh itu kadangkala oleh kerana air mempunyai densiti yang berat iaitu satu tan untuk setiap satu meter padu oleh itu kemungkinan Uh, pump kita tak dapat sedut air dan akhirnya akan create uh, bubble. So itu adalah kita kata mekanism paling ringkas kewujudan uh, cavitation di dalam sesuatu uh, sistem pump Okay. So kemudian kita tulis juga kerana uh, ada dalam soalan. So kita tulislah suction pipe and delivery pipe have the same diameter Okay. Soalan pertama. Kita diminta untuk mengira manometric head So, manometric head ini macam mana? Setiap yang saya katakan manometric head adalah kita kata paling dekat ataupun mempunyai takrifat yang hampir sama dengan kita belajar head of palm di dalam fluid 1. Kerana apa? Kerana manometric head sebenarnya dia reflect kepada actual height of water being transferred. So, maksudnya ketinggian air yang uh, diangkat kita kata secara actual itu adalah manometric head. So dalam fluid mekanik 1 kita menggunakan term head of pump tetapi di dalam fluid mekanik 2 kita menggunakan manometric head kerana kita ada pelbagai jenis head. So kita ada Euler head, kita ada manometric head dan secara detail kita boleh lihat dalam nota so mungkin kita ada suction head, delivery head dan sebagainya. So sekiranya kita ingin uh, fokus kepada uh, penggunaan uh, detail kepada uh, head ini. Oleh itu manometric head boleh ditulis di dalam Bernoulli equation. So sekiranya kita menulis Bernoulli equation seperti ini, kita meletakkan manometric head di dalam input kerana pump mempunyai in nature ataupun pump sebenarnya menambah tenaga kepada aliran air. Oleh itu kita letak manometric head pada input. Okey, ketika kita membuat uh, manometric head seperti ini pelajar perlu faham kita seolah-olah hanya okey hanya a uh, membuat comparison pada inlet di sini dan pada outlet pipe di sini. Jadi okay, kita hanya merentasi nilai ini sahaja. Okey. Kerana apa kita tidak mengambil kira apa yang berlaku di antara inlet bila pada inlet dan outlet. Okey, kerana apa kita menggunakan Bernoulli equation? Okay, jadi kita seolah-olah mengira overall energi yang ada pada pump. Jadi memadai untuk kita ambil titik ini sebagai inlet energi dan kita ambil titik ini sebagai outlet energi. So maknanya ini adalah point number one, ini adalah point number two. So point number one adalah ini dan point number two adalah ini. Okay. So kemudian uh, untuk mengira uh, apa nama tu uh, pressure. So, kita bolehlah masukkan nilai yang telah diberikan di dalam uh, soalan. So, kita masukkan pressure 1 negatif 50 dan kita masukkan pressure 2 adalah positif 1350. So, di sini di mana kegunaan uh, diameter for suction and delivery pipe kita dapati bahawa sekiranya diameter adalah sama oleh itu velocity adalah sama. Oleh itu, velocity pada satu akan sama dengan velocity pada 2. Oleh itu kita boleh cancel off nilai ini. Okay. So kemudian kita kata dengan beranggapan yang saya katakan tadi, kita hanya beranggapan bahawa kita mengambil input dan output di sini. So kita mengambil anggapan mudah bahawa uh, ketinggian pump adalah terlalu kecil untuk kita Uh, ambil kira ataupun kita boleh beranggapan bahawa poin 1 dan poin 2 sebenarnya berada pada aras yang sama Oleh itu kita boleh juga ignore ataupun kita cancel off nilai value of Z Okay, so jadi maksudnya kita hanya mengambil kira dua titik iaitu uh, Titik inlet di sini dan outlet di sini okay. Lagi satu reason kenapa kita boleh membuat uh, keadaan ini kerana bernolik equation yang kita ada, kita tidak ada tambah losses. Sekiranya kita ada tambah losses, membawa maksud kita mungkin mengambil keseluruhan sistem pump. Kita mungkin mengambil daripada point 1 di sini dan hinggalah kepada point 2 di sini. Kerana apa? Losses di sini akan reflect losses yang berlaku di sepanjang pipe. Okey, oleh kerana kita tak masukkan losses, oleh itu kita memadai beranggapan bahawa ini ialah aa, diagram yang kita guna pakai untuk penyelesaian masalah ini. Oleh itu, sekiranya kita menyelesaikan masalah ini, kita masukkan semua maklumat yang telah diberi, kita dapati bahawa manometric height kita boleh anggap bersamaan dengan 142.7 meter. Okey, seterusnya kita cuba mengira manometric efficiency. So, kita ingat balik rumus manometric efficiency, kita dapati bahawa manometric efficiency rumusnya adalah seperti ini. So, kita tahu dia adalah GHM over V world 2, U2 tolak V world 1 dan U1. Oleh itu, kita dapati bahawa nilai manometric head di sini kita telah dapat daripada pengiraan sebelumnya. Nilai graviti adalah constant tetapi yang menjadi permasalahan kita kata kita perlu mencari empat nilai ini. Kita ada V world 2, kita ada U 2 dan kita ada V world 1 dan kita ada U 1. Okay. So saya harap uh, pelajar ingat uh, lagi apa yang saya katakan di awal kuliah. Kita perlu menyelesaikan dengan menggunakan velocity triangle. Kemudian saya harap pelajar juga perlu hafal dua rumus utama yang kita tidak boleh derive daripada velocity triangle iaitu kita kata nilai u dan juga nilai vf. Okey, maknanya untuk menyelesaikan masalah ini kita gabungkan segala uh, kefahaman kita berkenaan dengan centrifugal pump. Okey. Pertama, kita melukis velocity triangle. So katakan kita ada blade tip ini. So kita tentukan uh, angle blade blade angle pada inlet dan blade angle pada outlet. So kita tentukan actual velocity V1 di sini dan kita tentukan actual velocity pada outlet. So kemudian kita uh, ubah so kita ya. Yeah. So kemudian kita apa nama tu? kita tambah lagi dalam velocity triangle kita iaitu ini adalah relative velocity kerana bentuk blade adalah seperti ini dan kita ada nilai U di sini. Kemudian di outlet oleh kerana bentuk blade seperti ini so kita ada VR2 seperti ini dan kita ada U2 seperti ini. Dan kita tambah lagi velocity triangle untuk VF1 seperti ini dan VW1 seperti ini ini adalah VF2 dan ini adalah viewer 2. Jadi step yang pertama pastikan kita boleh melukis velocity triangle dengan tepat. Okey. Kemudian kita cuba menulis rumus daripada dua equation yang kita tahu. yang paling mudah kita ada U sama dengan R omega. Oleh itu kita boleh menulis oh, sama juga dengan pi dn over 60. Okey. Untuk U1, kita boleh menulis pi di 1N over 60 dan untuk U2, kita boleh menulis pi di 2N over 60. Setelah kita masukkan nilai, kita boleh dapat U1 sama dengan 22.8 ms dan U2 sama dengan 45.6 ms. Okay, perlu diingat bahawa uh, nilai U1 dan U, U2 perlu menggunakan rumus ini ia kala kita boleh derive menggunakan trigonometri daripada uh, velocity triangle tetapi selalunya kita akan kita boleh buat direct calculation kerana nilai U sebenarnya adalah berkadaran dengan nilai rotational speed RPM kemudian lagi satu equation kita menggunakan rumus VF So kita ada VF1 kita boleh tulis sebagai Q over K pi D1 B1. VF2 kita boleh menulis sebagai Q over K pi D2 B2. Kita masukkan nilai kita boleh dapat VF1 sama dengan 3.97 meter per second dan VF2 sama dengan 0.4 meter per second. Okay. So di sini awak dapat lihat bahawa VF2 kita kata VF ni adalah theoretical flow kan So kita dapati bahawa ada perubahan theoretical flow di sini. Ini yang sebenarnya dia memberi hint kepada kita mungkin kita kata ada berlaku apa nama tu kekurangan losses atau sebagainya yang menyebabkan had laju mungkin akan berubah-ubah atau kita kata diameter area berubah menyebabkan had laju akan turut berubah. So yang ini saya harap awak dapat kefahaman tentang VF1 dan VF2. Okay, So ini VF1, VF2, U1 dan U2 kita dapat daripada pengiraan berdasarkan equation. Okay, sepatutnya VF uh, VF dan juga U pelajar boleh terus kira berdasarkan uh, equation. Kemudian seterusnya kita perlu mendapatkan yang lain-lain. Maksudnya kita lihat balik uh, equation ini, U2 kita uh, dan U1 kita telah dapat manometric head kita telah dapat gravity constant so kita perlu mencari apakah V world 1 dan apakah V world 2. Oleh itu untuk equation yang seterusnya kita perlu menggunakan uh, velocity triangle. Okey katakan kita melukis velocity triangle yang ini. Okey. Kita dapati bahawa kita mempunyai nilai angle beta 1 di sini. Maksudnya ia sama dengan nilai di sini So maknanya kita boleh menulis segitiga sekarang itu di sini Kita ada VR1 di sini Kita ada VF1 Kita ada Nilai ini sebenarnya sama juga dengan Kalau kita lihat daripada segitiga yang ada Ia sama juga dengan U1 ditolakkan dengan v 1 okay, Saya harap awak dapat uh, faham kenapa kita boleh menulis U1 tolak v 1 Dan sudut beta 1 adalah di sini So jadi daripada gambar rajah ini kita boleh nyatakan bahawa tangent untuk beta atau uh, adalah maknanya tangent untuk beta 1 adalah sama dengan VF1 dibahagikan dengan U1 tolak V1 Okay. Dan rumus ini bukanlah rumus yang awak sentiasa perlu hafal. Kerana apa? Mungkin di dalam soalan kita ada nilai VR1. So mungkin kita boleh Gunakan nilai VR1, so dia dah berubah daripada tangent, mungkin dia berubah kepada sine. Okay, so saya harap awak dapat faham nilai tangent beta itu bukanlah satu rumus yang awak kena hafal tanpa melihat velocity triangle. Awak kena tengok dulu velocity triangle, try untuk lukis ataupun try untuk masukkan uh, angle dan kita tengok trigonometri yang bagaimanakah kita boleh gunakan untuk menyelesaikan masalah. Okey, daripada equation ini kita dapati bahawa tujuan kita adalah untuk mengira V wall 1. Jadi kita boleh menulis equation untuk V wall 1 adalah seperti ini. So kita ada V wall 1 sama dengan U tolak VF over tangent beta. Jadi untuk mengira V wall 1, kita masukkan nilai uh, VF 1 dan tangent beta 1. Untuk V wall 2, kita masukkan tangent uh, beta 2 dan VF 2, U 2. So kita masukkan semua nilai yang kita ada kita dapati bahawa V1 sama dengan 11.6 dan V2 sama dengan 44.9 meter per second. Okey, kemudian uh, kita kembali untuk menjawab soalan. Soalan kita ingin mengira apakah uh, manometric efficiency. So, ini adalah rumus yang kita ada dan kita dapati bahawa semua sekali nilai di dalam rumus tersebut kita telah dapat dapatkan. Oleh itu, kita masukkan nilai so kita boleh dapat manometric efficiency adalah 0.78 membawa maksud ia sama dengan 78%. Di sini pun kadang-kadang ada pelajar silap, pelajar menulis sebagai 0.78%. Okey kalau 0.78% maksudnya terlalu tidak efisien kerana hanya 0.78 energi sahaja yang aa, berjaya dipindahkan. Lagi satu uh, self check untuk pengiraan efisiensi ni ialah efisiensi tidak boleh mendapat nilai negatif. So pastikan awak tidak dapat nilai negatif dan efisiensi tidak boleh mendapat nilai lebih daripada 100%. Okay, anda kata dah awak dapat lebih daripada nilai 100%, kita kata ada something wrong somewhere lah. So, awak kena double check pengiraan awak. Kerana tak mungkin awak ada RM10, awak boleh beli barang RM12. Okay. Kita bukan accountant Kerana kalau accountant dia menggunakan hukum Kredit Itu sebab apa? Itu sebab ada orang guna credit card So dia dia hutang Okay So yang itu saya harap awak dapat alert Tentang pengiraan Okay seterusnya Power required by electric motor If overall efficiency 78% So to lift water up to 142.7 meters The minimum power required by the pump is Rho Dq Hm So ini adalah rumus untuk pengiraan power. Kita tahu bahawa uh, di awal pengiraan kita, manometric head adalah 142.7 meter. Oleh itu, uh, kita boleh membuat pengiraan ringkas. Uh, minimum power yang pump kena ada adalah rho g q h m, ia bersama dengan kuasa 10^3 watt ataupun 419 kilowatt. So, kemudian uh, the mechanical efficiency of the motor supplying power is 78% So, ini dinyatakan di dalam uh, soalan Okay, selalunya soalan Okay, manumetric 78 kita tengok soalan saya terkeliru Okay, so dia beri awak ya, kat sini Okay, uh, overall efficiency is 78 Okay So uh, yang ni saya silap lah, ni bukan mechanical efficiency, so ni adalah uh, overall efficiency Okay awak ubah kat okay, sini, so okay tak diberi dalam soalan Overall efficiency of the motor supplying power is 78% So the actual power of the motor needs to generate is So awak boleh kira seperti ini, so daripada manakah uh, Apa nama tu pengiraan ini datang, sebenarnya awak Menulis efficiency overall adalah sama dengan power out divide by power in. So power out ini apa? Maksudnya power yang digunakan untuk mengangkat air setinggi 142.7 meter. Oleh itu kita boleh menulis sebagai rho GQHM. Okay. Dan di bawah untuk inlet di sini awak jangan sewenang-wenangnya menggunakan rho GQHE. Kerana apa? Kerana HE di sini sebenarnya adalah power yang dibina oleh impeller pada input impeller dan ia tidak menggambarkan overall situation. So daripada mana dia, uh, overall situation? So awak kena imagine kita ada pump. So pump ini datang daripada ACDC. Alternate current, direct current. So ini kita kata power daripada dinding lah. So and then pump ini and then barulah dia angkat air. Okay. Oil head adalah pada blade, pada inlet blade dan outlet Pada inlet blade okay, Jadi kita pada HE di sini akan silap So uh, Apa yang kita buat kalau daripada soalan ini Bolehlah kita tulis power ini adalah Sama dengan power required Maksudnya power yang diperlukan untuk supply Dan setelah kita mengira Kita dapati bahawa uh, Power required sama dengan 538 kilowatt Okey, Di, di sini macam mana kita nak kenal pasti jawapan kita betul ke tidak. Awak boleh imagine bahawa sekiranya efisiensi, overall efisiensi adalah 78% membawa maksud ada sebahagian tenaga yang yang akan ditukarkan kepada uh, untuk overcome friction, untuk melawan geseran. Jadi, anda kata power yang diperlukan untuk mengangkat air setinggi 142 meter adalah 419 kilowatt tentulah power yang kita perlu supply ataupun power required lebih besar daripada 419 oleh itu kalau kita dapat 538 kilowatt kita kata masih lagi nampak kebenarannya kerana ada pelajar dia just tak tahu apa-apa dia just teka-teka so apa yang dia buat mungkin dia kata 419 kilowatt darabkan dengan 0.78 so dia dapat nilai so kalau awak darabkan dengan 0.78 nilai awak akan semakin kecil mungkin 380 jadi kita kata tak logik kita memerlukan tenaga 380 tetapi kita perlu untuk mengangkat air setinggi 142 meter iaitu 419 watt so jadi kita kata balance energy tidak tidak sama oleh itu mesti pengiraan kita salah So, saya harap pelajar dapat uh, self-check berkenaan dengan apa nama tu uh, uh, berkenaan dengan cara pengiraan sama ada uh, betul atau tidak apa yang awak lakukan. Okay, seterusnya kita pergi untuk melihat soalan dua, question dua. A centrifugal pump has inlet and outlet diameter of 30cm and 60cm respectively. impeller width and outlet is 12 centimeters. Blade thickness occupy 10% of the circumference. Blade is backward with inlet and outlet blade angle is 30 and 40 degree respectively. The flow rate is .5 meter, per, 0.5 meter cube per second. Assume there are no whirl and inlet and velocity of flow is constant. That means the rotation of pump in rpm, the output power if manometric efficiency is 85% and the pressure difference across the impeller. So di dalam uh, soalan ini, uh, saya rasa pelajar boleh faham, dia beri pelbagai maklumat Inlet, outlet, diameter and so on Cuma yang saya nak tekankan Dia nyatakan di sini bahawa Blade thickness Occupy 10% of the circumference So maksudnya Kita boleh imagine bahawa Sekiranya kita ada blade di situ Saya lukis tinggal sahaja Kita dapati bahawa Thickness di sini Okay uh, Apa nama tu? akan menyebabkan area air keluar akan berkurang sebanyak 10%. Dia adalah occupied 10%. Maksudnya ia merangkumi 10% daripada total lilitan. Total parameter. So, saya harap awak dapat faham. Okay. Dan sekiranya tidak diberitahu di sini, kita dapati bahawa penulisan ayat ini, dia menceritakan dulu uh, impeller with at outlet dan followed by this statement maksudnya blade thickness occupied 10% itu lebih kepada outlet condition bukan pada inlet kerana selalunya berkenaan dengan blade thickness ni orang akan bincangkan pada inlet eh sorry orang akan fokus kepada outlet kemudian diberi lagi nilai ialah assume there are no wall at inlet so apa yang dimasukkan no wall at inlet maksudnya ketika kita melukis velocity triangle kita anggap bahawa V 1 satu sama dengan kosong. Oleh itu, kita perlu ubah velocity triangle pada inlet. Kemudian kita anggap, diberi lagi satu kenyataan, velocity of flow is constant. So, maksudnya, nilai VF1 sama dengan VF2. Jadi, memadai untuk awak menulis hanya nilai VF sahaja. So, macam mana untuk mengira VF? So, VF sama juga dengan Q over K, Pi, D dan B Okay, so yang ni saya harap awak dapat learn uh, Rumus, antara rumus lain yang awak kena hafal ialah U sama dengan R Omega sama dengan Pi D N over 60 So, ini rumus yang very common untuk uh, rotational speed untuk kita convert kepada uh, linear speed Okay, dan kita cuba menjawab soalan ini the rotation of pump in rpm the output power if manometric efficiency is 85% the pressure difference across the impeller. Okey kita pergi kepada so uh, per, uh, preparation kita, So yang saya nyatakan, kita kena melukis velocity triangle. So kita melukis velocity triangle pada inlet seperti ini dan kita melukis velocity triangle pada outlet seperti ini. So kita dapati bahawa pada asalnya kita ada V1 macam itu. Kita ada V world di sini dan kita ada VF di sini. Oleh kita oleh kerana kita beranggapan V1 sama dengan kosong, oleh itu nilai V1 seolah-olah bergerak sehingga ia juga bergerak uh, menegak. Kerana apa? Kerana uh, awak kena faham ini ada velocity vector. Oleh itu dia kena close loop. So oleh kerana V1 sama dengan kosong, oleh itu velocity triangle menjadi bentuk seperti ini dan kita boleh anggap bahawa nilai VF1 sama dengan V1. Okay, so kemudian awak kena faham bahawa sekiranya diberi dalam soalan ayat seperti tadi, dia adalah occupied 10%, kita buat, uh, perlu mengira nilai K so nilai K bukanlah sama dengan 0.1 dia sama dengan 0.9 okay, saya dah terangkan berkenaan dengan idea pengiraan K ni di dalam kuliah yang lepas okay. So, uh, saya harap uh, pelajar dapat melukis velocity triangle dengan baik. Ini adalah contoh velocity triangle yang mesti pelajar lukis untuk menyelesaikan soalan ini. Okay, sekarang kita pergi kepada untuk mencari rotational speed for palm in RPM. So, kita kata hubungan di antara rotational speed dan uh, uh, RPM, uh, RPM ini kita boleh dapati di dalam uh, rumus ini u sama dengan pi di N over 60 so oleh kerana kita ambil u1 kita menulislah n sama dengan 60 u1 over pi d1 so ini yang paling mudah kerana apa kerana kita nampak bahawa velocity triangle pada inlet di sini adalah segitiga bersudut tegak oleh itu dengan kehadiran 30 darjah di sini mungkin kita boleh mengira hak laju yang lain dengan lebih mudah itu sebab kita ambil u1 kalau U2 di sini mungkin kita menghadapi masalah kerana apa? Kerana di sini hubungan yang terhasil ialah uh, jarak ini akan diwakili oleh U2 tolak V2. Maknanya kita seolah-olah telah menggandakan equation. So jadi kita kata mungkin kurang bijak untuk kita uh, menggunakan condition pada point 2 untuk mengira uh, keadaan ini. So kita tahu rumus ini tetapi kita dapati bahawa nilai U1 masih lagi kita tidak ketahui. Oleh itu kita perlu mengira nilai U1. Diketahui daripada soalan yang uh, daripada soalan velocity of flow is constant membawa maksud VF1 sama dengan VF2. Okey kita namakan dia sebagai VF sahaja oleh itu kita boleh kira sebagai Q over K pi dB. Oleh kerana maklumat hanya ada maklumat pada point 2 so kita masukkan sahaja Aa, nilai diameter 2, b2 dan juga kita masukkan nilai k sama dengan 0.9 so kita boleh dapat nilai vf2, okay, asalnya ini adalah vf2 tetapi aa, soalan mengatakan ia sama dengan vf1 Oleh itu boleh juga kalau kita simplify kedua-dua terms ini sebagai vf sahaja okay, ini yang berlaku di sini So hasil daripada pengiraan ini kita dapat uh, Hat laju VF sama dengan 2.459 meter per second So kemudian uh, Kita uh, boleh mengira yang lain Kerana kita nak mengira U1 Kita bukan nak menggunakan VF2 eh, Kita bukan nak mengira, uh, mengira VF1 Okey, oleh kerana kita tahu bahawa sudut adalah 30 darjah Dengan menggunakan tangent beta kita boleh mengira nilai VF iaitu eh kita boleh mengira nilai U1. Okey oleh itu hasil daripada pengiraan trigonometri kita dapat uh, kita da dapati bahawa U1 sama dengan 4.254 meter per second. Oleh itu kita masukkan nilai U1 di dalam equation yang kita ada. Kita boleh mengira bahawa RPM adalah 271 RPM. Okey, uh, pelajar adalah dinasihatkan supaya menggenapkan nilai, uh, membundarkan nilai RPM. Contohnya, jika uh, student dapat 769.2, 6, okay, diharapkan pelajar boleh menggenapkan sebagai 270 7, 0. Kerana uh, walaupun kita kata 0.2 itu secara matematiknya lebih dekat kepada uh, 69, tetapi selalunya di dalam penggenapan uh, nilai RPM, kita akan pergi kepada satu nilai yang lebih besar. So, maknanya walaupun dia 69.2 So, awak kena genapkan menjadi 270 RPM Itu selalunya kebiasaan yang aa, digunakan Okay, kita pergi kepada soalan kedua Okay, output power if manometric efficiency is 85% So, kita tahu daripada soalan yang terdahulu Bahawa VWOL 1 sama dengan 0 So, output power kita boleh uh, imagine ia sama dengan rho GQ HM. Kenapa kita anggap dia sama dengan rho GQ HM? Kerana HM di sini adalah manometric head. So manometric head membawa maksud adalah actual height of water are uh, being transferred atau uh, capable to be transferred by the pump. Okay, so itu. So jadi itu adalah output power. Itu adalah uh, final product yang boleh dihasilkan oleh pump tersebut. Oleh itu, kita boleh mengira uh, uh, Manometric Efficiency Diberi dalam soalan sama dengan 85% atau 0.85 Ini adalah rumus Manometric Efficiency Dan kita tahu bahawa V 1 sama dengan 0 so, Jadi kita Boleh ignore nilai tersebut dan kita boleh ringkaskan Rumus ini So kemudian kita uh, perlu tahu nilai U2 Dan V World 2 So jadi macam mana kita nak tahu nilai U2 kita boleh kira berdasarkan equation ini kita boleh dapat ia sekitar 8.514 meter per second dan nilai V world 2 kita perlu kira dengan menggunakan velocity triangle. So kita lihat velocity triangle kita. Okay, fokus di sini. Kita dapati bahawa V world 2 boleh diselesaikan dengan menggunakan rumus ini dan kalau kita selesaikan kita boleh dapat V world 2 sama dengan 5.587 meter per second. Kemudian kita masukkanlah ke dalam equation manometric head yang kita dapat sebelum ini dan kita dapat manometric head adalah 412 meter dan seterusnya kita boleh mengira total output power. So ini adalah rumus output power so kita boleh dapat ia sekitar 20.21 kilowatt. Okay, seterusnya kita cuba mengira the pressure different across the impeller. So, untuk pressure different ini, kita perlu equation yang ada pressure. So, apakah pre, uh, equation yang ada pressure? So, sudah tentulah kita kata kita menggunakan Bernoulli equation. Kerana kita kata jarang kita uh, pump yang boleh compress sesuatu benda So, walaupun kita ada compressor mungkin uh, mempunyai prinsip yang hampir sama dengan pump. Tetapi, uh, di dalam tajuk ini kita akan menggunakan benda yang incompressible. Oleh itu, uh, kita boleh menggunakan uh, Bernoulli equation untuk menyelesaikan masalah. Oleh itu, kita anggaplah bahawa di sini adalah inlet point satu dan di sini adalah outlet point dua. So, oleh itu, kita boleh menulis Bernoulli equation kita seperti ini. Kenapa kita tidak menggunakan manometric head? So, awak kena faham bahawa manometric head akan refer kepada overall operation kerana ia adalah final product dan soalan dia adalah nak across the impeller sahaja so kalau across the impeller sahaja kita akan fokus kepada tenaga yang dipindahkan daripada impeller kepada air tetapi di dalam range impeller sahaja oleh itu head of pump di sini kita menggunakan head uh, ha? oiler head ataupun theoretical head Walaupun kedudukan 1 dan 2 ni kita kata satu atas dan satu bawah tetapi memadai selalunya di dalam pengiraan apa nama tu Bernoulli Equation di dalam PAM kita beranggapan bahawa efek Z1 dan Z2 ini tidaklah besar kalau kita kata memang ada blade yang besar aa, tetapi selalunya blade yang besar ini adalah turbine PAM jarang yang besar tapi kalau besar pun tak adalah kita sampai aa, 5 meter, 6 meter so, maknanya, untuk common usage, bukanlah maknanya uh, penggunaan yang terlalu spesifik seperti di dalam uh, generator ataupun di dalam dam atau sebagainya atau uh, lain so kita boleh beranggapan bahawa uh, kita boleh abaikan ketinggian nilai inlet dan outlet, oleh itu kita boleh cancel nilai Z di sini Okay. so kemudian uh, kita kata daripada pengiraan manometric efficiency yang kita ada kita tahu ia sama dengan 85%. Okey, dan kalau kita uh, gunakan rumus manometric efficiency sama dengan manometric head over Oiler head, kita boleh mengira Oiler head sebagai manometric uh, head divide by 0.85. Dan kalau kita kira, kita boleh mengira Oiler head adalah 4.847 meter. Jadi nilai ini yang akan kita masukkan di dalam nilai Oiler head di sini. Okay. Untuk kita membuat pengiraan. Okay. So maknanya sampai di sini kita faham bahawa nilai Euler head yang boleh kita masukkan di dalam ini adalah 4.847. So di dalam Bernoulli equation ini kita berjaya untuk kita ada assumption mudah kita boleh ignore the, the height difference. So maksudnya Z1 dan Z2 kita boleh ignore. Tetapi di dalam soalan ini kita tidak diberi kenyataan bahawa diameter pada inlet atau diameter pada outlet sama Oleh itu kita tak boleh simply kata V1 sama dengan V2 Jadi apa yang perlu kita buat? Kita perlu mengira V1 dan V2 okay. Di dalam uh, segitiga yang kita ada, segitiga velocity, uh, velocity triangle yang kita ada segitiga hal laju yang kita ada, kita perlu faham V1 di sini adalah reflect velocity apa kerana kita ada banyak velocity, tangential, kita ada uh, relative velocity dan sebagainya. Kita kena faham Bernoulli equation adalah mengira overall energy converted. Okay, ataupun energy existed in the in in a uh, specific system. Jadi, velocity di sini perlu kita ambil untuk kita ambil overall velocity atau dengan kata lain kita perlu ambil resultant velocity. Oleh itu, di dalam uh, velocity triangle kita, V1, V2 mestilah dia ambil nilai V1 di sini dan V2 di sini. Kerana nilai ini adalah actual velocity. Kenapa velocity lain tak boleh ambil? Kerana velocity lain adalah komponen. So, maknanya takkan awak nak ambil hanya VR2. Kerana VR2 ni sebenarnya adalah just a part of the total velocity. Awak kena mengambil kira juga U2 dan sebagainya. So, jadi kita nampak uh, unfair kat situ. Okay, kita nampak bahawa kepingjangan dalam pengiraan di situ. Dia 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 tidak teli okay, Jadi V1, V2 sebenarnya adalah actual velocity Jadi by hook or by crook Awak kena menggunakan velocity triangle Awak kena dapatkan nilai V1, V2 Dan awak masukkan di dalam Bernoulli equation Dan awak boleh selesaikan masalah Jadi contohnya Dengan anggapan bahawa V1 sama dengan VF oleh itu, kalau kita kuasa 2 kan V1, kita boleh dapat nilai ini. Kerana apa? Kerana kita ingin menggunakan pengiraan vektor. So, jadi kalau kita tengok pengiraan vektor, kita tahu bahawa v, uh, okay, V1 di sini. Okay. Dan V2 di sini, kalau kita lihat, ia boleh dikira dengan pengiraan vektor iaitu VF kuasa 2 uh, campurkan dengan V2 kuasa 2. Okey. So, di sini saya harap awak dapat faham bahawa equation yang digunakan dalam penyelesaian masalah di sini bukanlah uh, awak perlu ingat. Awak perlu derive daripada velocity triangle. Oleh itu, saya nyatakan bahawa awak perlu uh, uh, berupaya, berkebolehan untuk melukis velocity triangle dalam keadaan yang betul dan terbaik. Okay. So, yang ini kita menggunakan idea tersebut. So kita boleh dapat nilai uh, V1 sama dengan 6.032 dalam keadaan kuasa 2 dan V2 dalam kuasa, uh, keadaan kuasa 2 adalah 37.25 Kenapa saya kuasa 2 kan? Kerana di dalam Bernoulli Equation nilainya adalah dalam kuasa 2 So kalau awak nak tak kuasa 2 pun tak apa nanti dalam equation Bernoulli Equation awak buat kuasa 2 Jadi kita boleh masukkan semua nilai yang kita ada So Uh, kita uh, boleh dapat uh, Okay, okay saya, saya pandang dulu Kita boleh dapat uh, pressure different So maknanya kalau awak rearrange equation Kita dapat tiba bawah pressure different Sama dengan ini Dan kita masukkan nilai So kita dapat 3.256 meter Dan kita boleh kira pressure different adalah 31,000 So ia sama dengan 0.3194 bar So di sini awak kena faham dia dia soalan meminta pressure different. So kalau pressure different, unit dia mesti dalam Pascal ataupun Newton meter uh, Newton per meter square atau bar. Kerana dia nak perbezaan tekanan. So unit tekanan apa? Pascal. Tapi kalau dia kata pressure head different, so kalau dia ada perkataan head terus unit dia akan menjadi meter. So jadi saya harap awak dapat faham jika soalan diberi ok pressure head is 5 meter atau diberi pressure is 5 kilopascal it is totally different uh, apa nama tu entity dia adalah different item